Hai guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Taeku. Okay, so hari tu aku ada buat video mengenai Honor 50, telefon Honor yang dah ada balik Google. Aku happy, aku seronok. And this time aku nak unboxing telefon yang kedua dia, yang ada Google juga, iaitu Honor 50 Lite. So ni kira macam adik kepada Honor 50, tapi design dia nampak macam jauh berbeza berbanding abang dia kan. Anyway, ini adalah telefon mid-range, kelas pertengahan, specs yang boleh kata agak rendah berbanding Honor 50 hari tu. Dan juga aku jangkakan harga yang jauh lebih murah lah berbanding Honor 50. Alright, so tanpa buang masa, jom kita unboxing, nak tengok sikit apa kita dapat dalam kotak, apa specs baru dia, dan juga obviously kita nak tengok adakah smartphone ni berbaloi untuk korang beli. Okay, jom. Okay, so ini dia kotak Honor 50 Lite. So kat atas ni dia ada design Honor 50 Lite sikit, ada tulisan kat sini. Tulisan just standard lah, kotak putih yang biasa. Kat bawah ni dia ada tunjukkan RAM 8GB, storage 128GB, dan colour yang aku dapat ni adalah colour midnight black, colour hitam. Aku tak pasti kenapa selalunya review unit dapat colour hitam kan. Okay, so jom kita unbox. So dalam kotak ni macam biasalah, kita akan dapat ada punya casing, patutnya ada SIM card jack tertu kat sini, tapi ni review unit. So kalau korang beli tu dapat lah. Dan ini ada dokumen sikit. Dan ini dia punya casing dia. Ada bulatan kat sini dan ada bulatan untuk dia punya flash dia. Honor 50. Dan bawah ni kita akan dapat dia punya charger dia. Ini charger sampai 66 watt supercharge. Mantap ni. Dan dia menggunakan kabel USB Type A ke USB Type C. Standard lah. Okay, so pertama sekali aku nak cakap dari segi design dia. So design 50 Lite ni memang tak nampak macam Honor 50. Dan aku perasan dia lebih kepada design language phone-phone Huawei sebelum ni. Sebab design dia nampak sepijik macam Huawei Nova 8i. Ataupun mungkin korang boleh cakap macam dekat macam Mate 40 punya design. Sebab ada bulatan bulat kat tengah ni, modul kamera yang ada 4 kamera, kemudian ada ring bulatan kat sini, ada flash kat sini. Overall design yang family lah kalau korang peminat Huawei. Dan untuk colour midnight black ni aku perasan dia kurang shock sikit berbanding warna-warna yang lain. Sebab contohnya warna biru ni dia ada garis-garis kat belakang sikit, nampak lebih cantik. Tapi yang midnight black ni dia tak ada design yang extra, so dia just standard back panel plastik yang glossy reflektif. And macam biasa jugalah ada tulisan Honor kat bawah ni. Dan juga apa yang aku suka, dia ada curve yang agak ketara kat sini, lengkungan dia agak ketara lah, dari tepi ni pun nampak jelas lengkung kat sini, melengkung kat dua-dua belah. So bila korang pegang tu memang rasa lebih selesa lah, memang lagi best pegang. Dan untuk berat dan ketebalan, berat dia 192 gram dan tebal dia 8.5mm. So dia tak nipis sangat dan juga dia tak tebal sangat. So bila korang pegang tu rasa selesa, dia rasa macam agak hefty sikit, rasa solid sikit. Dan pada bahagian depan ni, size screen dia 6.67 inci LCD Full HD+. Dan bagi aku size 6.67 inci ni memang dah cukup besar lah untuk korang tengok movie ke, consume media sosial. Memang dah cukup besar dan cukup sedap tengok lah. Dan smartphone ni gunakan screen punch hole jenis yang pil. Dan selalunya telefon yang ada pil punya design ni, dia ada dua kamera pada bahagian depan. Tapi telefon ni dia ada satu je, and sebelah ni tempat kosong, tak ada apa. Aku punya teori mungkin Honor Huawei tu dia nak recycle balik skrin yang lama, so dia gunakan design yang macam ni, aku rasa lah. Dan apa yang aku suka pasal telefon ni adalah screen to body ratio dia tinggi gila, 94.4%. Boleh kata antara yang paling tinggi lah dalam semua telefon mid-range. So bezel pada phone ni memang sangat-sangat nipis lah. Bezel sisi, bezel atas dia sangat-sangat nipis. So dia berikan viewing experience yang sedap lah. Boleh kata hampir full view punya display. Tetapi smartphone ni dia sampai 60Hz refresh rate sahaja dan juga ada jenis LCD. Okey, sekarang cakap pasal bateri dia, boleh kata antara kekuatan utama telefon ni. So saiz bateri dia 4300 mAh dan apa yang best adalah dia support fast charging yang sama laju macam abang dia, Honor 50, iaitu supercharge 66 watt. So supercharge 66 watt ni dapat charge penuh daripada 0 ke 100 dalam 30 lebih minit macam tu. Dan 10 minit charging dapat 40% bateri, which is boleh kata sangat laju lah untuk phone mid-range dengan harga macam ni. Ok, sebelum aku nak cakap pasal chipset dan juga kamera smartphone ni, aku nak cakap dulu pasal software yang digunakan, iaitu Magic UI 4.2 atas Android 11. So Magic UI ni boleh kata operating system yang hampir sama dengan EMUI yang ada pada phone-phone Huawei. And aku sangat suka dia punya simplicity dan kekemasan dia lah. Tengok dia punya shortcut dia nampak kemas, ikon-ikon dia nampak kemas, app drawer pun nampak cun juga, and setting dia pun nampak kemas juga. Ni setting dia.
And juga disebabkan sekarang dia dah support Google, ada Google Mobile Services, ada Play Store, korang boleh install semua aplikasi macam biasa, dan juga ada Google Discover Feed kalau korang swipe ke tepi. Okay, now kita cakap pasal performance smartphone ni. Chipset yang digunakan adalah Snapdragon 662, dan bagi aku chipset 662 ni adalah chipset mid-range yang okey je, sederhana, dan aku letakkan dia punya benchmark kat sini. Untuk kegunaan harian, buka media sosial, buka WhatsApp, buka Spotify, Shopee, benda-benda biasa tu memang cukup lancar, tak ada masalah. Cuma kalau korang selalu heavy gaming ataupun selalu edit video kat smartphone ke, aku rasakan chipset ni dia kurang padu lah, tak cukup powerful untuk korang. Anyway, chipset ni digabungkan dengan RAM 8GB dan juga storage 128GB. Dan aku nak check sikit adakah dia punya SIM card slot dia support micro SD card. Nope, dia tak support micro SD card, so korang tak boleh nak tambah storage. Tetapi korang boleh letak 2 SIM card pada masa yang sama. Ok, bercakap pasal kamera, belakang ni dia ada 4 kamera. Ini kamera utama dia 64MP, kamera ultra lebar 8MP, makro 2MP dan depth sensor 2MP. Kat sini ada flash dan juga ada tulisan-tulisan sikit lah, AI camera 64MP bla bla bla. Dan pada bahagian depan dia ada satu kamera selfie di tempat yang patutnya ada 2 kamera selfie, 16MP. Ok, akhir sekali aku nak tunjuk korang bahagian tepi smartphone ni. Pada bahagian kanan dia ada on and off button, atas dia ada fingerprint sensor, so korang boleh unlock menggunakan fingerprint sensor, sangat laju. Dan atas ni dia ada volume rocker, boleh adjust volume kat sini. Dan bahagian atas dia ada bicu audio 3.5mm, nice, masih lagi ada earpiece. Dan pada bahagian kiri ni dia tak ada apa, just kosong je. Pada bahagian bawah dia ada satu speaker, port USB Type-C, dan juga SIM card slot yang boleh masukkan 2 SIM card yang aku tunjuk tadi. So jom kita testing sikit speaker satu dia, mono speaker dia bunyi macam mana. Full volume. Okay, so macam mana dengan Honor 50 Lite? Komen sikit pendapat korang pasal telefon ni. Apa yang best, apa yang korang best, korang suka ke tak suka, boleh komen di bawah. Untuk harga, buat masa sekarang aku rekod ni, aku tak sure berapa harga dia. And aku jangka lah, mungkin harga sekitar, berdasarkan skill meneka aku, mungkin sekitar RM1,000 lah aku jangka, 999 macam tu. Okay, so itu saja video untuk kali ni. Like video ni kalau korang suka, subscribe to channel Taeku kalau belum lagi, tekan button loceng sekali. Dan macam biasa, jaga diri, jaga SOP, hati-hati, stay safe, and jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye bye.